Salam sejahtera dan salam Ibu Pertiwiku bersama saya Stuart Awi dalam Semasa 12 untuk edisi 30 April 2018. Ketua Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Zuhari Tun Abang Joping mahu masyarakat Lun Bawang menyumbang kepada kemenangan besar BN agar beliau selaku Ketua Menteri mendapat mandat besar berunding dengan Putrajaya. Perkara tersebut dimaklumkan oleh Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan menerusi teks ucapan Ketua Menteri yang dibacakannya di Miri. Memetik laporan utusan Borneo, beliau memberitahu masyarakat Lun Bawang yang merupakan salah satu etni orang Ulu di negeri ini, BN memperuntukkan dua kerusi untuk orang Ulu peringkat Parlimen iaitu Baram dan Lawas bagi mewakili suara orang Ulu di Dewan Rakyat. Ujar beliau, sokongan kuat masyarakat Lun Bawang sangat penting pada PRU14 ini, lebih-lebih lagi apabila mempunyai wakil kerajaan pusat menjamin lebih banyak pembangunan dapat dilaksanakan demi kemakmuran dan kesejahteraan masyarakat Lun Bawang. Satu penggal atau 5 tahun di bawah pembangkang, penduduk Parlimen Stampin sebenarnya mengalami kerugian terutama dalam aspek pembangunan. Lebih menyedihkan lagi, ahli Parlimen yang dipilih sebelum ini tidak melakukan apa-apa. Sehubungan dengan itu, calon Barisan Nasional BN Parlimen Stampin, Dato' Dr. Sim Kuih Han menasihati pengundi Stampin untuk memilih BN pada pilihan raya umum ke-14 jika mahu melihat lebih banyak pembangunan di kawasan tersebut. Menurut beliau, bekas ahli Parlimen yang mewakili pembangkang tidak melakukan apa-apa untuk meningkatkan taraf kehidupan termasuk di kalangan penduduk kampung Semaba. Tambahnya, semua fasiliti dan pembangunan di kampung terbabit diusahakan wakil rakyat BN iaitu ahli Dewan Undangan Negeri Yadun Batu Kitang, Lo Kie Chiang. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR tidak akan mengeluarkan sebarang kenyataan berhubung dakwaan ada calon tidak dibenarkan masuk ke pusat penamaan calon sehingga laporan lengkap diperolehi dan siasatan polis dijalankan. Menurut pengerusi SPR, Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah, difahamkan ada pihak telah membuat laporan polis berhubung kes tersebut dan oleh itu adalah tidak wajar bagi pihaknya untuk memberikan sebarang kenyataan. Ujar beliau, SPR mengambil maklum terhadap bantahan pihak terbabit yang tidak dibenarkan masuk ke pusat penamaan calon untuk menyerahkan kertas pencalonan mereka semasa hari penamaan calon di bahagian pilihan raya Dun, Rantau dan Parlimen Rembau, Negeri Sembilan, Ekoran tidak mempunyai pas SPR. Sehubungan dengan itu juga, SPR meminta orang ramai tidak membuat sebarang spekulasi memandangkan kes berkenaan masih dalam siasatan polis. Paparan berita itu tadi menghadiri Semasa 12 bersama saya Stuart Awi. Teruskan kesetiaan anda dengan tvseruak.com anytime, anywhere.